Hello and hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Hi everyone. Don't run away just because I changed my spec mata. So first thing first, I want to say sorry because I look a little bit weird because the reflection of the lighting through my spec mata, dia buat aku nampak macam alien. Sebab nampak macam the power of my spec mata. Right. So I'm really sorry, but you guys will get used to it. Why I want to do this YouTube video? Why I want to do this YouTube video is because I did not planning to do this, but my boyfriend requested for me. He said to me, bila nak keluar konten baru ni? Fans dah lama tunggu. And I was like, you are the only fans who wait for me. So kita kenalah jaga hati fans kita. So here I am. Okay, so my content is about, I want to unboxing this thing, which is I ordered it from the Shopee. Like usually I order it from Shopee because I don't like, I cannot say it. Maybe some other days dia nak panggil aku jadi ambassador ke, kan aku buat keluar cakap macam ni, jadi dia macam cancel. Oh my god, my everything is just too far. So yeah, I ordered it from Shopee. What is it? Guess what? Don't need to guess it because I think you guys can know it based on my title. For the beginner, for the workout. Okay, the second thing why I want to do this YouTube video is because I told my boyfriend, I said, you barang I dah sampai. And then I said to him, nanti I buat unboxing untuk you tau. Lepas tu dia cakap sini lah, ni dia cakap, you buat lah YouTube video unboxing. And I was like, tapi barang I tak banyak. Lepas tu dia kata, tapi instead you hari tu satu je. Lepas tu I cakap, lepas tu dia cakap just do what you love, don't think about others. And I was like, start from that, I was like, oh, konten aku lepas ni nak buat unboxing je lah. Because I bought a lot of things from Shopee, and I like to do unboxing, not because I'm riak, tapi dia macam, you know, bila you order barang dekat Shopee and then the barang is coming and then you macam excited sebab dapat hadiah yang sendiri bagi dekat diri sendiri. So let's start the unboxing sebab maybe lama-lama orang bosan pula kan. So ini adalah barang yang aku beli as a beginner untuk start workout. Tak adalah banyak sangat pun, just a little bit, just a few thing. So aku akan tunjuk juga barang-barang yang aku ada untuk workout for the beginner. I think it's already enough for the beginner. So let's cut. Pelik lah bunyi. I don't know the angle, I cannot see. I cut it, but so I need to stand a little bit so you guys can see that I cut it. Kena hati-hati lah potong, macam potong daripada atas tu, sebab takut terpotong benda yang dalam ni. Jadi potong sikit, terpotong lah ke bawah. Why I bought here? Sabarlah, sabar, aku akan lajukan. Macam susah gila nak potong. We're giving a present to ourselves. Okay, why I bought this thing is because my boyfriend is doing a workout and I jealous with him because I want to be like him. Because somehow I feel like a little bit insecure because
he is doing a workout but his girlfriend is too lazy and dia macam pembakar semangat lah untuk aku buat benda tu. He always support me even though he never asked me to do it, but it's a fun thing to do together. So here is this thing what I bought, which is this thing is for beginner. What I bought is dia dah stapler tu. What I bought is the mat. Here is the mat. And then here is the, I don't know what, apa nama dia. Dia macam, sabarlah, tunggulah aku unboxing. Lepas tu yang ni, the balloon, the yoga balloon. Mola. Let's see it. Let's see it. Kakak aku beli mat ni 100 lebih, and then my boyfriend buy it in around 40. But guess how much I spend for this mat? No need to guess. Let me answer it. Aku beli ni RM13 je, while my sister spend 100 something, and then my boyfriend spend 40 something. And aku rasa macam aku menang di sini. Macam aku just beli RM10 je, padahal bendanya sama saja. Macam tak ada kena-mengena pun kan. Saya cakap aku punya lagi murah. Macam aku pengguna yang bijak. Okay. So sabar. Oh, aku beli 4 benda. I bought 4 thing and I just only spend in around 40 something. And free shipping. Free shipping not because of 6 tapi sebab ada voucher tu aku guna je lah. Dia dah bagi tu, kita guna je lah. Dia kan aku beli ni sebab sakit tau badan aku workout kat lantai. Jadi belilah untuk masa depan. Mana tahu aku nak camping. It will be forever. It will be forever for me to go camping. Jangan salah aku sebut pasal camping. Tak pernah camping. Aduh, patutnya tunjuklah aku buka ni. Saya tengok muka aku macam merah. Jadi aku buka ni. Sebab masih tak boleh lama. Dia orang bosan. Yang ni rasanya bercabut je sebab dia macam strap. Dia macam strap. Jadi, ni is a nice. Wah, first time aku beli benda-benda yang tak berfaedah. First time aku beli benda macam ni. Dia besar. So yang ni belakang dia kot. Dia macam Cuba rasa. Tak boleh rasa kan? Aku rasakan lah. Yang ni yang bawah kot. Yang ni yang atas sebab untuk berpeluh-berpeluh kau nak buat shuffle lah atas ni macam tak ada lah terjatuh. Kan? So bendanya besar yang bendanya besar. Sebesar. Tak boleh lah nak cakap. Tak boleh nak tunjuk kat dalam ni. Tapi besar lah. So ini adalah benda pertama yang aku menunggu. Dia ada lagi gulung. So bendanya besar sangat. Jadi tak perlulah aku buka besar. Ini gulung balik. Next thing I bought is is the balloon. Tahu tak yoga balloon yang kau baring, yang kau pergi dekat bilik sukan kan, yang ada orang yang bulat tu. Lepas tu don't know how to explain. Ni sabar. Ni yang bendanya. Dan dia bagi sekali dengan pump. Tahu dah macam mana nak pump ni. Mari kita bersama-sama pump. Oh begitu. So masukkan dekat sini. Tak ada manual lah. Malas betul lah tak ada manual. Oh angin tak keluar kat sini. Angin keluar ke belah ni. Betul lah yang aku cucuk tu. Lepas tu cari. Oh besar lah suit ni kan. Aku tengok mostly semuanya RM40 tapi dia jual RM15 kat silap aku. Belah-belah
Nanti aku tunjuk harga dia. Penghuni yang bijak. Sebab kalau kat kedai ni aku rasa beratus ni. Sebab paling murah pun 50 lebih lah yang aku tengok. Macam tak ada yang murah. Tapi tiba-tiba aku scroll kat tempat kat kedai dia tu kat kedai dia tu ada yang murah. Masa aku macam apa lagi. Aku memang nak ni lah sebab aku ada guna benda tu. Jadi tunggulah aku mengepam Aku akan buat laju kan. Tapi tengoklah aku mengepam. Nanti hasil dia aku akan tunjuk. Ni macam dah ada angin. Dia perlukan kesabaran. Dia good thing will take time. 5 minutes later. 4 hours later. Penat tu. Macam sakit sangat. But sikit lagi. So guys, here is the ball. Sikit lagi aku nak bagi dia hilangkan kedutan tu. So sikit lagi. Besar kan? Besar daripada aku lah. Siut macam besar. Harga dia, aku sangat puas hati sebab harga dia macam around belas-belas je. Like legitly kalau kau Google for yoga balloon, harga mostly semua 40 ke atas, 100 lebih macam tu. Susah nak jumpa murah. Besar gila. Jadi aku buat ni in around 10 minit. No, 7 minit maybe. Lagi. If I Few moments later. aku rasa dah kot. Sabarlah yang, janganlah laju sangat keluar angin tu pun. Okay. Here is the ball. Ke belakang pula tudung aku. Here is the yoga ball. Yang harganya RM15. Murah, but dia belas-belas je. Kalau nak, I will share the link down below. Sebab macam worth it. So sangat-sangat puas hati. Ini adalah pump dia. Sangat-sangat berguna. Bukanlah nampak macam tak ada function. Nampak macam apa ni? Sama ada kau nak fikir ni shisha ke, nak fikir ni tangki oksigen ke. It's based on your mind. Tiba lah Farah. Tiba sangat. So let's move to the next thing that I bought is which is tinggal lagi 2 benda je aku beli. Ni aku beli. Dia macam dia macam ni lah. Macam or yang aku boleh stretch macam untuk aku tarik lah macam entah, dia macam band lah. Tak tahu kenapa aku beli. Maybe sebab aku rasa macam aku nak stretch. Tak ada benda yang aku nak tarik. So ni macam a good thing to buy. Aku boleh letak kat kaki juga macam ni lah. Macam tu lah.
Entah. Tengok nanti macam mana aku buat. Tengoklah dulu kalau aku buat. So the next thing I bought is this seluar yoga. Kenapa aku beli sebab dia murah. Sebab sekarang ni seluar semua sekarang in around 40, 50 macam tu. Tapi ni belas-belas je. So aku belilah untuk aku training. Untuk aku workout. Training lah benda. Dia best. Dia macam seluar mandi pun ada kak. Dia best. Dia stretch. Like. Wah, patutnya aku beli 2 lah. Aku beli 2. Good. Okay, itu saja untuk hari ni. Belum. Aku nak tunjuk. The other thing another equipment that I have is, wait, I need to get it. Here is the equipment. First, benda pertama yang aku beli is benda ni. Dia dua boyfriend aku cakap ni 2 kg je. Dua-dua ni dikira 2 kg je. Boleh lah tu kan untuk beginner. Lama-lama nanti aku angkat lah yang 5 kg. Atau nanti aku angkat lah yang 10 kg. So ini yang pertama. Yang aku tak beli sekali dekat Shopee tu. Tapi aku just nak tunjuk je lah apa barang aku untuk beginner punya workout. So the next thing I have is this tali skipping. I don't buy it. This is one whoever be special in my life give it to me. Tali skipping. So I'm using it sebab orang bagi kan. Kalau tak guna macam sia-sia je orang tu bagi. So kita gunakan tali skipping ni untuk skipping. So that's all for today. Thank you for watching. Tak banyak pun aku beli. Total semua ni dalam around 40 lebih. Around 50 lebih. Tapi sebab aku tolak. So jadi 40 lebih. Around that lah. I will put it here. So thank you for watching. I will come out with the next YouTube video later when I am free. Thank you for watching. Thank you.